Perkembangan terkini situasi jangkitan COVID-19 di negara ini. Tidak ada kes baru jangkitan COVID-19 disahkan hari ini menjadikan jumlah keseluruhan kes kekal 136 orang. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan, mengungsikan situasi terkini jangkitan COVID-19 dalam sidang media petang tadi. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan kepada orang ramai bahawa pada hari ini Jumaat 23 Syakban 1441 Hijrah bersamaan dengan 17 April 2020 Masih Alhamdulillah dengan izin dari Allah Subhanahu Wa Taala juga tidak ada kes baru jangkitan COVID-19 di negara ini Ini bermakna jumlah keseluruhan kes COVID di negara ini kekal seramai 136 orang Sementara itu, Seramai 4 orang telah disahkan sembuh dari COVID-19, menjadikan jumlah keseluruhan yang telah sembuh kepada 112 orang. Manakala jumlah kes aktif yang masih dirawat di pusat pengasingan kebangsaan pada ketika ini ialah seramai 23 kes, di mana dua daripadanya masih dalam keadaan kritikal dan kedua-duanya masih memerlukan bantuan mesin tambahan halang mesin ataupun ECMO di samping bantuan mesin pernafasan. Selebihnya adalah dalam keadaan yang baik. Pada hari ini juga, seramai 76 orang sedang menjalani kuarantin menurut Akta Penyakit Berjangkit, Penggal 204, manakala jumlah keseluruhan mereka yang telah menamatkan tempoh kuarantin ialah 2,407 orang. Dalam tempoh 24 jam yang lalu, sebanyak 263 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 yang membawa jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 11,089 ujian. Seterusnya, Kementerian Kesihatan dengan suka cita memaklumkan bahawa Alhamdulillah dua lagi daripada 11 kes yang telah sembuh tetapi dimasukkan semula ke Pusat pengesahan Kebangsaan setelah didapati positif semasa pemeriksaan susulan telah didapati negatif setelah tiga kali ujian. Mereka akan menjalani pengasingan diri selama 14 hari sebagaimana SOP yang ada pada masa sekarang. Ini bermakna hanya 7 kes saja lagi yang masih menjalani pemeriksaan dan ujian lanjut. Kesemua pelawat asing yang tiba di negara ini perlu menanggung sendiri kos ujian makmal COVID-19 serta kos perbelanjaan bagi pengasingan diri selama tempoh 14 hari. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan menjelaskan perkara tersebut ketika menjawab soalan mengenai warga negara asing yang dibenarkan masuk ke negara ini. Kerajaan masih membenarkan orang asing lah, masuk kecuali yang diberi kebenaran khas. Okey? Ini termasuk misalnya suami atau isteri yang warga negara asing. Jadi membawa keluarga balik berkumpul di sini. Ataupun pekerja-pekerja expatriate, sama ada dari kerajaan atau bukan kerajaan yang diperlukan balik semula untuk bekerja di sini. Itu yang dimaksudkan lah. Jadi orang macam turis definitely indah atau dah dibenarkanlah buat masa ni. So, ani apa juga keperluan syarikat-syarikat tempatan, misalnya ada bawa engineernya ke apa dan sebagainya. Mereka masih diperlukan menjalani kuarantin dan membiayai kos pengindapan 15 hari tu ah untuk 14 hari isolation because hari pertama kira kosong. So, 15 hari uh, pembayaran uh, hotelnya. Uh, dan uh, apa ni? Swabbing Pelbagai inisiatif terus dilaksanakan bagi menyemarakkan bacaan zikir dan Al-Quran di negara ini, termasuk menggunakan kaedah teknologi yang sedia ada. Ikuti laporan mengenainya selepas petikan titah. Kekuatan beragama di negara ini terus disemarakkan dengan zikir, bacaan Al-Quran dan kegiatan-kegiatan keagamaan -kegiatan walaupun negara sedang berhadapan dengan jangkitan wabak COVID-19. Beberapa pihak di negara ini melaksanakan inisiatif-inisiatif berkebajikan dengan menggunakan kaedah teknologi yang ada. Aimanuddin Mawang membuat pendekatan bersama dua buah pusat pengajian Al-Quran yang melaksanakan kelas mengajar Al-Quran secara dalam talian. Dengan mengambil kira situasi jangkitan wabak COVID-19 pada masa ini, beberapa buah pusat pengajian Al-Quran di negara ini melaksanakan pembelajaran menggunakan kaedah dalam talian untuk meneruskan hikmat dalam usaha untuk mencapai misi melahirkan generasi celik Al-Quran. Al-Hufaz Management antara pusat pengajian Al-Quran yang menawarkan kaedah tersebut. Al-Hufaz kita cepat adapt dengan situasi ini dorang terus belajar macam mana buat kelas pakai Zoom, macam mana buat kelas, macam nak dapat kelas Quran atau pakai Skype dan sebagainya. Jadi macam-macam cara, WhatsApp call boleh, Google Duo boleh atau Hangouts. Jadi saya sangat bersyukurlah guru-guru dapat adapt. Kelas tersebut dibimbing oleh tenaga pengajar yang mempunyai latar belakang pengajian Al-Quran dari universiti tempatan dan luar negara. Menurut tenaga pengajar Al-Hufaz Management, kelas mengaji Al-Quran secara online semakin menerima sambutan, walaupun mengajar menggunakan kaedah tersebut menghadapi cabaran. Salah satu yang paling dapat dia tu internet connection lah. Pernah tengah-tengah belajar sekali tahu-tahu crash tu tutup. So while my student membaca. The good thing about Zoom application ini ia ada tadi boleh share whiteboard. So dari sana macam buat macam game lah je dari sana Atau yang dapat dibuat lah uh, Buat game dari sana macam barangkali uh, yang saya sendiri buat dari, dari segi makhraj kalau online contohnya kalau depan-depan Dapat kita ni mendengar uh, dengan jelas yes. Makhraj contohnya huruf Kha Huruf Ghain Tadi mesti uh, makhrajnya tu mesti sempurna Tapi kalau dari online mana uh, gangguan dari segi connection lagi mana tau legging ke apa uh, apa yang akan mendengar uh, makhraj satu dengan jelas I, I prefer face to face because I think it's easier because sometimes it might not work properly oh. and you can't hear It helps me improve my reading for Quran and So it's easier for me to luncher for like maybe Rukama. Inisiatif yang sama juga dilaksanakan oleh Pusat Pengajian Nadi Kurani. Kelas dibimbing oleh guru-guru yang berpengalaman. Inisiatif ini turut disokong oleh para ibu bapa dan mendapati anak-anak mereka lebih berdisiplin semasa berada di rumah. Kami masih dapat membantu masyarakat Brunei untuk mempelajari Al-Quran. Lebih-lebih lagi penularan COVID-19 ini, so mesti ah uh, lebih mendekatkan diri kepada Allah lebih-lebih lagi dalam pembacaan Al-Quran. Jadi Kenali Quran Learning Center membuat satu inisiatif untuk membuat secara online iaitu menggunakan aplikasi Zoom yang mana kami membuat garis panduan untuk para pelajar dan ibu bapa bagi memudahkan orang menggunakan aplikasi tersebut. Melalui online ini joa kanak-kanak lebih fokus dan disiplin diri. Aa, seperti anak saya yang mengikuti kelas wafazan, ia sentiasa cuba mempersiapkan dirinya, mengikuti real-time learningannya, dia menyediakan jejitnya sendiri dan bukunya. Meskipun berdepan dengan pelbagai cabaran semasa belajar secara dalam talian, namun ia juga mempunyai kelebihannya tersendiri. Antaranya ibu bapa berpeluang belajar bersama-sama dengan anak mereka di samping mengeratkan lagi hubungan di antara ibu bapa dan anak. Inisiatif Pusat Pengajian Nadi Quranik dan Al-Hufaz Management yang berkebajikan ini amat baik untuk orang ramai ikut sama melakukannya dalam suasana mengisi masa terluang di rumah masing-masing sambil mendapat ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Aimanuddin Mawang untuk berita RTB. Untuk mempertingkatkan lagi langkah-langkah membendung penularan COVID-19 di negara ini dan demi kesejahteraan dan keselamatan orang awam serta berpandukan kepada nasihat Kementerian Kesihatan. Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri mengambil inisiatif mengadakan kempen-kempen kebersihan premis, pasar, gerai dan tamu di bawah kawalan jabatan-jabatan daerah dan jabatan-jabatan bandaran di seluruh negara. Lewat petang kemarin, kempen seumpamanya dilaksanakan di Pasar Gadong. Kempen dianjurkan bersama oleh jabatan-jabatan daerah dan jabatan-jabatan bandaran dengan penglibatan daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat, Pusat Pengurusan Bencana Kebangsaan NDMC serta para sukarelawan. Kempen yang sama juga akan diadakan esok di tamu aneka Sungai Perah Kuala Blite, pasar pedaging dan sayur di Pekan Bangar, tamu aneka temburong dan tamu sementara temburong, gerai Kampung Long Mayan Tutong dan pasar Pantai Jerudong. Para peniaga adalah dinasihatkan agar memberikan kerjasama dan mengikut arahan yang diberikan bagi memastikan kempen tersebut berjalan dengan lancar. Keanggotaan Balai Polis Kuala Blight, Pasukan Polis di Raja Brunei PPDB menahan seorang lelaki warga tempatan kerana dipercayai terlibat dalam kes curi di beberapa buah kediaman di Pandan 1 Kuala Blight. Penolong penguasa polis percubaan Muhammad Ziyad bin Abdul Rahman, pegawai menguasa Balai Polis Kuala Blight menjelaskan mengenai kes tersebut. Insiden berkenaan berlaku pada 15 April yang lalu di kawasan rumah kediaman di Pandan 1, Kuala Belait melibatkan seorang suspek lelaki warga tempatan bernama Muhammad Syarin bin Muhammad Johari berumur 27 tahun dan tidak bekerja. Balai Polis Kuala Belait, Pasukan Polis Diraja Brunei segera ke tempat kejadian sejurus menerima panggilan berhubung penahanan seorang lelaki yang mencurigakan dipercayai cuba untuk melakukan perbuatan curi. Turut ditemukan adalah beberapa helai pakaian, pakaian dalaman serta tudung wanita yang dipercayai diperolehi daripada perbuatan curi di beberapa buah rumah kediaman di kawasan tersebut. Suspek dihadapkan ke Mahkamah Magistrat Bandar Seri Begawan bagi menghadapi pertuduhan di bawah Seksyen 379 Kanun Hukuman Jenayah Penggal 22 iaitu curi. Hasil daripada perbicaraan, tertuduh telah tidak mengaku bersalah dan pihak mahkamah telah menetapkan bagi sebutan kes selanjutnya pada bulan Mei yang akan datang. Seorang lelaki warga Filipina berjaya ditahan oleh pasukan polis di Raja Brunei kerana disyaki terlibat dalam kes curi di Pusat Pengasingan Kebangsaan Tutong pada 10 April lalu. Inspektor Percubaan Khairul Haq bin Haji Jumat, penolong pegawai menguasa Balai Polis Tutong melaporkan mengenai kes curi tersebut. Suspek bernama J. Noel de Vera Gonzalez berumur 40 tahun bekerja sebagai pembersih di pusat perasingan tersebut. Di samping itu, rakaman kamera litar tertutup di tempat kejadian turut memaparkan kelibat suspek yang kerap kali memeriksa tong sampah yang berada di kawasan decontamination dan kemudiannya menukarnya dengan tong sampah yang disimpan tempat yang lain. Barangan curi iaitu satu beg sekut kepunyaan salah seorang individu yang menjalani perasingan diri Kesemua barangan curi berhasil diperoleh semula dan dirampas untuk dijadikan bahan bukti. Pada 15 April 2020, suspek dihadapkan ke Mahkamah Perantaraan Bandar Seri Begawan bagi menghadapi satu pertuduhan di bawah Seksyen 380A Kanun Hukuman Jenayah Penggal 22 iaitu melakukan curi di tempat yang terkawal. Suspek telah mengaku tidak bersalah dan kes akan dibicarakan semula pada 29 April 2020. Sementara itu, keanggotaan Balai Polis Berakas Pasukan Polis di Raja Brunei juga menahan seorang lelaki warga Filipina yang bertindak membuat kacau dengan menggunakan sebelah pisau di kawasan gedung perniagaan Kampung Serusop. Siasatan awal pihak polis mendapati pada kejadian 20 hari bulan Mac 2020, suspek telah datang ke tempat kerja teman wanitanya di sebuah spa kawasan Kampung Serusuk. Dalam keadaan marah dan sambil memegang pisau di tangan sebelah kiri, suspek serta memaksa dan menarik tangan mangsa untuk dibawa balik ke rumah. Menurut siasatan lanjut, yang mana suspek tidak mempunyai pekerjaan dan telah tinggal lebih masa di negara ini sejak tahun 2015 suspek merupakan warga negara Filipina bernama Kester J. Della Serna Legaspi berumur 22 tahun telah dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Bandar Seri Begawan bagi menghadapi tiga pertuduhan di bawah Seksyen 506 Kanun Hukuman Jenayah, Penggal 22, Seksyen 29-1 Akta Ketenteraman Awam, Penggal 148 dan di bawah Seksyen 15-1 Akta Immigration. Suspek mengaku bersalah ke atas semua pertuduhan dan disabitkan hukuman serentak iaitu penjara selama satu tahun dan tiga kali sebatan bermula pada 28 hari bulan Mac 2020.